Hadirin rumah sekalian, ini yang kita cuba tunjukkan, yaitu kestabilan politik. Bila ada kestabilan, baru pelabur asing mula nak datang. Barulah bertambah pelabur-pelabur asing itu tiap bulan. Jadi kestabilan ni cukup penting. Kita tak boleh kita nak wujudkan kerajaan kita syok dengan ideologi kita, semangat kita, tapi tak membangun pun tak apa. Kita tidak mahu, hadirin sekalian, macam rakan-rakan kita di Kelantan, mereka kata kami tak apa, air keroh tak apa, tak ada pembangunan pun tak apa, asalkan Islam terjamin. Kita tak tahu apa yang terjamin, apa yang rosaknya Islam di bawah kerajaan perpaduan ini. Semalam Presiden PAS tembak mengatakan bahawa mereka meninggalkan dulu ni Pakatan Rakyat kerana DAP tolak hudud. Saya tak jawab malam ni, saya akan jawab malam besok di Simpang Jeram. Saya akan jawab malam besok bagaimana seorang Presiden PAS membuat pembohongan kepada rakyat jelata. Aku bukan orang kecil, aku bekas timbalan Presiden PAS. Jangan tipu rakyat di atas kepiah kamu itu. No! No more! Saya akan jawab satu persatu. Bohong malam esok di Simpang Jeram di sana. Malam ni, sebab saya nak simpan dulu, nak jawab malam esok. Cukuplah membuat pembohongan tentang Islam terancam itu. Dan hari ini, Alhamdulillah, pihak keselamatan, pihak polis dah mula menangkap orang-orang yang terlibat dengan wang judi yang diberikan kepada parti lawan kita untuk membiayai mereka dalam pilihan raya lalu dan pilihan raya sebelum ini. Ini, hadirin sekalian, kita akan jawab kerana mereka menggunakan agama semata-mata untuk kepentingan mereka. Macam juga di Selangor. Dalam masa kempen pilihan raya, sekolah-sekolah agama diarahkan ditutup di Selangor. Main isu itu, orang Melayu percaya. Padahal arahan Sultan Selangor waktu itu supaya semua sekolah agama yang tak ikut peraturan mesti ditutup. Karena berlaku kebakaran sekolah tahfiz, sekolah agama, mati berapa orang? 23 orang pelajar-pelajar meninggal dunia kerana tak ada pintu bomba, tak ada pintu keluar, tak ada saliran dan sebagainya. Sekolah agama seperti itu hendaklah ditutup dan membuat pembaharuan kalau nak buka semula. Tapi pilihan raya lepas dia kempen, kata Selangor di bawah Pakatan Harapan, berusaha untuk menutup sekolah agama. Ya, mereka dapat sokongan buat sementara. Saya yakin pembohongan mereka itu tak boleh bertahan hingga 4 tahun akan datang. Rakyat akan melihat perubahan ini dan saya yakin rakyat tidak bodoh, dapat maklumat yang betul. Mereka akan kembali bersama menyokong kerajaan perpaduan ini, insyaAllah. Hanya sekadar inilah ucapan saya malam ini. Saya harap semua kita jaga perpaduan kestabilan antara kaum, pemahaman antara kita, supaya kita dapat negara yang stabil, insyaAllah pembangunan akan meningkat dan kita hadapi suasana yang lebih tenang untuk kita mewujudkan Malaysia yang lebih harmoni, stabil dan perkembangan ekonominya yang lebih mantap, insyaAllah. Hadirin sekalian, dari segi politik kita tahu kami daripada amanah bergaul dengan semua pihak. Katalah apapun, yang paling penting kita bekerjasama untuk kepentingan negara dan kepentingan rakyat. Sekarang hadirin sekalian, politik ini kita tahu kadang-kadang sahabat tak kekal, musuh pun tak kekal. Politik baru kita kena terokai untuk keselamatan dan kestabilan negara, untuk pembangunan. Pilihan Raya 2022, apa yang berlaku? Tak ada satu parti pun yang cukup majoriti untuk bentuk kerajaan. Tak pernah berlaku sejak tahun 55 sampai 2018. Ada pilihan raya, ada parti yang cukup majoriti. Tahun 55 perikatan sampai tahun 69. Perikatan dapat majoriti. Tahun 74 sampai 2013 Barisan Nasional ada majoriti. 2022 siapa pun tak ada majoriti. Macam mana nak buat? Kalau kita biar negara Malaysia berbagai kaum, berbagai agama, dia boleh tiup api perkauman, api kebengan, boleh mudah berlaku perkara yang tidak elok. Oleh itu di sinilah Dato Seri Anwar Ibrahim menerima saranan terutama daripada pemimpin kita Raja-Raja Melayu supaya bentuk kerajaan perpaduan. Nak bentuk dengan siapa? Mereka tak sebut. Yang penting bentuk kerajaan perpaduan. Dalam semua itu Barisan Nasional terima untuk membentuk kerajaan perpaduan berketuakan Dato' Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Maka kita cukup bilang, maka Dato' Seri Anwar Ibrahim mengangkat sumpah menjadi Perdana Menteri sampai hari ini. InsyaAllah kerajaan perpaduan ini akan kekal sehingga pilihan raya akan datang, insyaAllah. Jangan kita tukar Perdana Menteri 2 tahun sekali, setahun sekali. Bila tukar menteri, hadirin sekalian, tukar menteri, dia kena lantik setiausaha politik, setiausaha akhbar, setiausaha sulit, setiausaha ini. Baru nak menjalankan tugas, tukar pula Perdana Menteri. Akhirnya hadirin sekalian, negara jadi masalah. Pelabur korang datang. Utang negara meningkat sampai 1.5 trilion sekarang ini. Sebab itu, kalau nak tukar pemerintah ini di peringkat federal, boleh. Tunggu pilihan raya 4 tahun lagi. Kempen daripada sekarang. PN kah, parti apakah kempen? Pilihan raya umum akan datang, tukar. Kalau nak tukar. Kalau tak tukar, lagi bagus. Kami teruskan pemerintahan kami. Hadirin sekalian, sekarang politik baru. Tak boleh kekal musuh sampai bila-bila. Saya ambil contoh di Indonesia. Prabowo 2 kali lawan Jokowi. Dan undi mereka perolehi dekat. Hanya selisih tak sampai 5%. Jokowi lawan Prabowo lawan Jokowi. Hari mengundi selalunya saya ada di Jakarta. Selisihnya begitu dekat. Okey, Jokowi jadi presiden, dia menang. 4 tahun yang lalu, sekali lagi mereka lawan. Jokowi menang lagi. Tapi perkara yang mengejutkan dilakukan oleh Jokowi, dia undang Prabowo masuk dalam kabinet dia. Dia lantik jadi Menteri Pertahanan. Menteri Pertahanan Indonesia amat hebat. Karena di bawahnya dekat 1 juta ABRI, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, banyak hebat. Tapi Jokowi berani lantik musuh politik dia jadi Menteri Pertahanan. Selepas itu politik Indonesia begitu stabil sampai hari ini, pelabur asing masuk begitu hebat. Indonesia sekarang memacu ekonomi ke hadapan. Ini model politik baru. Yang dulunya kamu kalah, pembangkanglah sampai bila. Sehingga pilihan akan datang. Tapi Indonesia memulakan satu politik baru di rantau Asia Tenggara ini. Dan hadirin sekalian, kita pun begitulah juga. DAP. Mana kita nak percaya satu hari boleh kerjasama dengan Barisan Nasional. Tapi kalau tak kerjasama, Perdana Menteri tak ada. Siapa pun tak cukup majoriti. Keputusan kita bekerjasama dan kita bentuk kerajaan. Apa masalah kita bincang. Hadirin sekalian, saya duduk dalam kabinet Tun Mahathir. Saya duduk dalam kabinet Dato' Seri Anwar Ibrahim. Menteri-menteri DAP. Tak ada pun bila kita timbulkan hal kepentingan orang-orang Melayu, orang-orang Islam. Tak ada apa mereka bantah. Saya ambil contohlah dulu. Bila saya Menteri Pertahanan, berkali-kali saya pergi jumpa Menteri Keuangan Lim Guan Eng. Boleh tak beri sedikit imbuhan kepada veteran tentera. Kepada veteran tentera. Veteran tentera ini 90% Melayu. Bumi Putra. Dah 2-3 kali jumpa dia, dia kata okey. Maka dapatlah kita beri sagu hati RM500 kepada veteran tentera. Lim Guan Eng dia tak kata, oh ini Melayu semua, aku tak boleh beri, aku Menteri Kewangan. Tak ada. Begitu juga sekarang. Hadirin sekalian, kita tahu beras kita ni masih tak cukup. 35% kita import. India umumkan dah, keluar semua akhbar hari ini, dia akan kurangkan ekspor beras. Malaysia beli beras daripada India, Pakistan, Vietnam, Thailand. Kalau mereka kurangkan import, ekspor beras mereka, kita hadapi masalah beras. Maka kita cadangkan supaya MADA buat satu paeran baru dengan peruntukan hampir 4 bilion ringgit. Penduduk MADA di Kedah 90% orang Islam. Pembuat sawah padi orang Melayu. Tak ada pun wakil rakyat DAP, menteri DAP membantah peruntukan lebih 4 bilion kepada pesawah kita yang 90% adalah orang Melayu. Bumi Putra, mereka tak ada masalah asalkan itu membantu untuk kepentingan negara. Inilah cara kabinet kita berjalan. Artinya perbincangan apa saja pun dilihat kalau kepentingan rakyat, tak kira Melayu, tak kira Cina, tak kira India, tak kira Bumi Putra, Sabah, Sarawak. Kalau ianya menguntungkan rakyat, kita bersetuju bersama. Inilah pentadbiran kita di bawah Dato Seri Anwar Ibrahim. Kita hadir malam ini untuk mendengar penerangan supaya tuan-tuan semua mengundi pada 9 hari bulan nanti undi saudara Salahuddin Ayub yang telah meninggalkan kita dan penggantinya saudara Suhaizan Kayat. Saya kenal saudara Salahuddin Ayub sejak umur dia 20-an. Mula cebur dalam politik, waktu itu Pemuda PAS, sampailah dia meninggalkan kita pada kira-kira sebulan yang lalu. Salahuddin Ayub, dia lebih merupakan seorang aktivis daripada seorang ahli politik. Artinya aktivis ini kerja dia tak berhenti. Sama ada jawatan atau tak ada jawatan. Sebarang bentuk ataupun isu rakyat, sama ada hal perumahan di Kuala Lumpur, hal menentang undang-undang ISA yang zalim dulu, hal apa yang berlaku, kezaliman di mana-mana tempat, Salahuddin Ayub sentiasa hadir dan beliau pun dalam perjuangannya beberapa kali ditangkap dan dihadapkan ke mahkamah. Artinya beliau lebih bersifat aktivis daripada seorang politician. Sebab itulah bila beliau dengan kerja gigihnya dibawa bertanding di Kelantan untuk menjadi ahli parlimen. Balik daripada Kelantan, dia bertanding di sini, dia kalah. Dia kalah tahun 2013. Tetapi aktiviti kemasyarakatan beliau teruskan. Saya telefon saja dia. Salahuddin esok datang ke Kuala Lumpur. Kita nak buat himpunan. Membantah apa-apa, dia akan hadir. Inilah saudara Salahuddin Ayub. Dan dia masa belum jadi parlimen, kemana-mana dia pergi, dia naik bas sahaja. Karena Dia bukan seorang yang ada duit banyak. Kadang-kadang dia sampai awal di stesen Pudu Raya, beliau tidur di stesen Pudu Raya dulu sebelum menunggu kawan ambil dan sebagainya. Ini kegigihan beliau, dan bila beliau menjadi menteri, kita lihat sifat membantu orang ramai itu beliau teruskan. Dan hadirin sekalian, dulu dia menteri pertanian dan juga asas tani. Kemudian kerajaan kita jatuh melalui syaratan MUF. Bila tak jadi menteri, beliau kembali menjadi aktivis masyarakat. Dia membela tak kira kaum, tak kira siapa, asalkan memerlukan sumbangan dan juga pembelaan beliau. Pilihan Raya 2022, dia menang di sini. Lebih 33,000 majoriti. Beliau diangkat menjadi menteri yang jaga kos sara hidup. Dalam mesyuarat kabinet, dia di antara menteri yang paling banyak mengemukakan paper kabinet, kertas kabinet tentang program-program rahmah. Waktu itu, ketika kita mengambil alih harga barang agak tinggi, harga makanan tinggi, beliau berbincang dengan toke-toke restoran. Beliau berbincang dengan Maidin. Beliau berbincang dengan Aeon. Boleh tak jual dengan harga yang lebih murah untuk kumpulan B40? Maka toke-toke restoran, terutama sekali Mama lah, Indian Muslim ini bersetuju, dan juga kedai-kedai yang lain bersetuju untuk jual dengan harga RM5 ke bawah untuk makan tengah hari dan makan malam. Artinya usaha gigih beliau ini, beliau ulang, dia panggil, dia berdialog dengan para peniaga. Sama ada peniaga besar macam Aeon ataupun syarikat-syarikat besar yang lain, termasuklah kedai-kedai restoran yang kecil-kecil ini. Dan akhirnya jualan rahmah dimulakan dengan makan tengah hari dan makan malam RM5, kemudian diikuti dengan jualan rahmah yang lain, yang kita lihat dia menjadi satu jenama yang terlekat. Bila sebut saja rahmah, yaitu murah, pemurahan, rahmat, orang ingat Dato Seri Salahuddin Ayub. Inilah seorang menteri yang sepenuh masa dia bekerja sehingga dia meninggal dunia ketika dia menjalankan tugas pergi memberi taklimat di Universiti Utara Malaysia. Dia bercakap, aku sekarang menteri. Aku ada pengawal 2 orang. Aku ada 7 pegawai. Tapi tak guna kedudukan ini kalau aku tidak membantu rakyat. Inilah dia Dato' Seri Salahuddin Ayub. Saya amat rasa terharu kehilangan seorang sahabat dan seorang pemimpin yang sebegitu rupa. Saya harap legasi Salahuddin Ayub ini akan disambung oleh saudara Suhaizan Kayat, insyaAllah. Menjadi pemimpin, menjadi menteri bukan untuk mengaut kekayaan untuk pribadi, tetapi mesti ada cara untuk membela dan juga meringankan beban rakyat, terutama rakyat bawahan seperti kita ini.